Okay, nak try main dekat pantai drone ni. Kita try tengok macam mana pergi dia. Hopefully tak ada apa-apa kejadian yang tak diingini berlaku kan. Harap semuanya selamat nak fly. Okay, we are done. Okay, sekarang aku ada dekat pantai Lutong. So angin kat sini agak kuat sikit, tapi aku dah tukar props yang lebih besar sikit punya pitch. Nak try main cruising cinematic, tengok kat sini macam mana. Let's go.